Yine. Ki. Castle confirm apa? Nak warm up, warm up dulu apa? Sebarang ah, castle lah, castle lah. Go. Satu, dua. Dua. Teren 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 teren. Siapa dia? Hilang saya terus. Oop. Tak ada. Terhilang ke? Ya, yeah, so. Tapi dua orang kan? Ah, tadi dua orang.
tak ada. Yeah. Kat ni ada satu sniper rifle. Tapi tak ada. Oh ni dia main kat sini. Confirm dia orang ah. Tapi yang satu tu macam mana dia mati ya? Ah tu lah. Macam mana? Kau bunuh satu orang je kan? Aku rasa dia tu bunuh lah. Bunuh dia lah. Team kill lah. Ya. Sebab aku ada times 4 extra. Bangkakan dulu. SMG suppressor. Oh, okay. Datang. I need that. Sini. Alright. Mana suppressor? Okay. Pergi kau nak photon scope tak? Tak, tak. Tak, okay. Ini ada pen kat bawah. Ada AK 7.6 tu orang sini ada banyak. Ya. Tak ada, aku dah ada G. Oi. Bawa, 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 bawa.
Diorang kau pun buat something. Oh, ada kereta. Macam mana ada AK-47 yang mulut sini? G36 eh? Okay. Tapi kena. Orang semua dah ada pen kan? Pen? Oh tak dah. Pen. Frying pen. Yep. Frying pen ada. Who came afraid? I'm going to kill. Lighthouse apa? Windmill. Oh, windmill, windmill. Okay.
Ni black cam actually. Aku kat dalam black cam saya. Satu orang ambil satu mimil. Satu mimil lah. Ada tiga actually. Boring tu. Aku tengok kereta. Jauh. Jauh. Barang ada barang baik tak? Tak ada. Tak ada. Aku ada masyati je saya kat sini. Oh, baik-baik. Patah balik je. Siap. Pun dah looted eh. Ini ada first aid. Oh, first aid. Nak on foot ke ambil kereta? Ini kat aku tak tahu. On foot. On foot lah, aku dekat sah suka.
cómo tú ves. Okay. Sacro cabi, ehi. Tinggal 18. Tinggal sikit je. Masa. Okay, kasi diorang fight lah ni. Ada tepi tu. Kanan. Okey.
tinggal 11. 9 orang. Cakap kat kita lah. Please. Please, please. Sikit. Kat depan sikit je. Holy shit. Tinggal 4 orang. Tinggal lagi 2 squad. 2 squad je. Kita dengan orang. Siap tu lah. Eh, masuk sekal. Sekal dah. Dia tengah fight. Thank you. Okay. Tengah satu squad. Kat depan aku. Rah, 275 to northwest. Somewhere around there. Nampak tak? Aku nampak. Dah. Dah pindah. Aku knock satu. Alright. Nice. Woohoo. Tu orang dapat lagi 2 kill.